Okay, assalamualaikum guys. Jumpa saya lagi bersama Encik Ariff. Kita ni untuk kereta yang kedua. Kita apa sebenarnya? Memang meleleh aku tengok ni. Dari tadi dah tengok kan? Dia masuk tadi. Meleleh. Tengok kereta ni. Dengan Bodykit dia. Jom. Tengok kereta apa? Toyota CHR 2019 unregistered record. Toyota CHR. CHR 2019 unregistered record. Unregistered record tapi full Bodykit. Memang cantik. Original Bodykit TRD Jepun, bukan copy. Original TRD memang sampai daripada Jepun, memang original TRD full Bodykit. Memang lawa weh. Memang kemas. Oh, TRD weh. Memang model ni agak susah sikit nak jumpa dekat Malaysia. Ada, tapi yang untuk full Bodykit macam ni pada saya memang susah. Dan ni adalah original Bodykit TRD from Japan. Unregistered 2019. Color red. Color red tu kan? Itu yang masalahnya. Masalahnya bila barang original macam ni, itu yang penting juga. Yeah. IVIP tu sebab apa terjadi? Insuran IVIP akan cover semua part original macam mana yang saya cakap tadi. Ha. Kalau macam ni punya body kit original, kalau kita nak kelabit agak mahal lah. Mahal kita kelabit untuk cost, bikin cost untuk full body kit. Tapi dengan IVIP, dia akan keluarkan original part semua di cover oleh IVIP. So tak perlu risau. Walaupun part dia dari Jepun pun sekalipun. Original. Macam original. Mana dia beritahu, IVIP cover original, dia akan bagi kita. Macam mana beli kereta, macam tu dapat balik. Yes, original. Jangan risau. Tak ada cat ayam. Tak. Ini berapa harga dia ni? Berapa harga dia? 2019 model harga start daripada RM170,000. Oh, tak adalah mahal sangat eh. Motor murah. RM170,000. 1.2. 1.2 turbo. 1.2. Saya tak 1.2 tu. Weh, hey, Rocktech dia macam bayar Myvi. Ya, yes, betul ke 1.2. Yeah. Tapi boleh dapat satu kereta unregistered. Tapi okay, memang lawa. Memang yeah, tengok daripada depan dia, aku tengok bapa dia, lampu, TRD, lampu dia, nampak sporty gila. Okay. Oh. Dengan daylight, daylight. Yes, betul. Ada daylight, color kuning. Jadi tu meleleh kat kawan galeri. Harga pun bawah RM2,000 je. Rotek murah. Rotek murah. Insurance cover. Maintenance senang jaga. Oh. So ini adalah total CHR. 5 tahun insurance by effect warranty cover IVIP. Jom kita tengok dalam dia sikit kan. Jom. Jom. Tapi sebelum tu tengok luaran dia eh. Kita tengok tepi. Rim dia dia kena. Okay. Wait. Ini adalah original Jepun. SSR punya rim. Original Jepun. Aftermarket original Jepun. Memang sampai macam ni. Weh. SSR ni. Berapa riban ni kat sini? Keras ni. Original rim ni 19. 19 confirm 8,000, 9,000 punya rim ni. Kena send memang harga lebih kurang 8,000 ke 9,000 original SSR Japan. Bukan Malaysia punya SSR. Memang baik lah. SSR ni memang aku tak pernah nampak kat sini. Memang kena yang kereta ni kan? Memang kena. Warna hitam. Memang lawa. Original. Keting dia. Memang handsome ni. Size 19. Okey, kita tengok belakang pula. 16, tayar bunyi. Jom, nak tunjuk satu yang best ada dekat kereta ni, CSR ni. Oh, exhaust dia weh. Tong weh. So, original. So, macam mana kereta ni sampai daripada Jepun, kita show pada customer original. Tak ada buat apa langsung. Tak ada buat apa. So, kita akan bagi original. Maknanya, benda ni bukan pasal kat sini tau. Bukan. Datang dari Jepun. Betul, dari Jepun. Dan apa yang ada dekat kereta ni, kita bagi pada customer. Tak ada extra charge walaupun dah ada RM8,000 punya nilai story. Dan Tom tahu lah market kalau kira value body kit ni kalau kau beli yang standard punya nak pasang kau rasa RM11,000 juga silap buka RM20,000 body kit sahaja semua ni nak jadi macam ni. Dengan tapi, spoiler pun sama kan yang ada dekat tadi. So apa yang ada dekat kereta ni kita bagi pada customer macam mana sampai dari Jepun tak ada charge customer macam mana sampai kita terus bagi betul. Jom, kita tengok dalam pula. Itu pentingnya IVIP kan. Bodykit dan lawa, kalau apa-apa jadi korang accident ke apa ke, memang cover habis. Dapat original part macam ni kau beli, macam ni lah kau dapat. Tak perlu risau. Tak perlu risau. Tak ada yang dia, kita accident ada bodykit dan bila kita keluar tak ada bodykit, tak perlu risau. Macam mana kita accident macam tu dia bagi kita. Betul? Kau win jangan cerita lah, ada kita. Keyless. Weh. Sentuh je weh. Kunci. Sentuh je. Tak payah pegang. Masuk dalam poket. Kunci dalam poket je. Masuk dalam poket. Boleh pilih. Oh. Memang start. Push start button. Push start button. Tekan TRD weh.
Bunyi sedap. TRD weh, tak betul. Memang melampau kata ni. Original mileage berapa ribu? 6565 km. Original mileage okay. Macam mana sampai daripada Jepun? Okay. Sebenarnya banyak customer dia kata kan, alah mileage kedah ni korang ejar. Ini topik paling best ke ni? Kan? Ini topik paling best. Kalau boleh cari satu good seller, good salesman, yes, untuk explain apa yang ada dekat kereta tu, macam mana good condition kereta tu sampai daripada Jepun. Kadang-kadang ada yang daripada customer kita nak boleh check macam mana kereta daripada Jepun. Mileage sampai kat sini 14,000 tapi kat Jepun 150,000. Itu bahaya. Kalau boleh cari satu good dealer, good salesman, trusted dealer untuk beli kereta record. Lagipun kita boleh check kan mana kita sendiri dah boleh check. Cucuknya dapat keluar semua. Semua A to Z. Kereta ni pernah accident, apa pernah tukar part, so semua boleh keluar. Kalau macam saya kata tadi, kalau boleh cari satu good dealer, good seller. Dan dalam masa sama kita coverkan juga dengan IVIP. 5 tahun baru. Alhamdulillah kenapa aku datang sini eh. Kau maha faham je lah kan. Kau maha kan? Tomel rendah macam manual punya design. Sporty gila dengan multi-function steering. Selesa dia. So ni adalah salah satu kereta yang mampu milik dan senang pakai. Untuk senang part maintenance. Original monitor daripada Jepun. So kalau untuk KL area, town area sangat sesuai lah model ni. Betul. Maknanya dengan harga 100 berapa tadi? 170. Kau dapat sebuah kereta yang fully bodykit TRD. Tak perlu nak exhaust semua. Tak perlu nak keluar-keluar sampai 20,000 untuk dapat macam mana apa yang ada dekat kereta ni. Exhaust, bodykit dan sport rim. Semua dah ada dekat kereta. Memang lawa. Oh, ini unit. Paling best. Kalau kita tak perasan kan dengan kereta ni. Macam dua pintu je. Tak nampak kat belakang kan? Pertama kali dalam hidup aku buka pintu kereta ni pertama kali. Boleh aku try on. Syahdu. Dia ada mudah untuk kita buka. Ini di antara model kegilaan-kegilaan wanita kat sana. Bila dia nampak kereta ni, nampak sporty, nampak nice. Baiklah bini aku tak tahu ni. Kalau bini aku tahu, habis aku. Tapi rasa lepas tengok ni nak sambil loan lah. Jahanam aku weh. Bini aku tahu jahanam aku ni. Sebenarnya aku cari kereta untuk aku, bukan untuk bini aku ni. Tapi bila dah tengok ni, confirm ni. Okay, model dia macam mana. Nampak comel, tapi dia punya area belakang ni besar. Tengok ni. Ada chop dekat carpet dia apa semua. Siasat. Nice. Kalau kereta ni memang kereta menarik. Ni dia cina kalau dia hilang ni kan. Keluar kalau dia buka seperti kan. Dekat Jepun, kita sebagai customer kita boleh order macam mana kereta yang kita nak dekat Jepun. Sebab tu kadang-kadang sampai Malaysia ada kereta yang dah nampak full spec tapi tak ada sandung. Kalau kita sebagai pengguna, kita boleh request macam mana dekat hilang Jepun untuk keluarkan kereta. Apa point tu? Aku tak percaya. Oh, point tu engine. Kata engine eh? Jom. Kau point tu engine tapi turbo. Turbo, laju. Sekarang punya engine tak macam dulu tau. Dulu pun nak laju kan, kena 5,000cc, 3,000cc. Kena upgrade. Sekarang ni 1.2 turbo. Memang star. Ini engine 1.2 CSR turbo. Memang star. Oh. Ini sangat mudah lah nak jaga. Ini bukan bini bawa ni. Ini kalau aku bawa baik ni. Pergi syuting mesti dia pelik ni. Sebab kereta ni tak banyak lagi. Sebab apa? Kita main kereta kan? Betul. Kau nak pakai turbo, kau pakai turbo. Betul. Kita pun tak cek kereta lain. Kau nak rasa kat sebuah kereta tak yang sampai. Tekan pergi. Kita perlukan satu performance juga. Walaupun besar kereta tetap ada performance. Jadi mana mamat motorsport kat luar sana tu. Kaki tekan. Kereta ni memang perlukan best. SUV, laju, kereta ni sesuai. Dengan body kitnya, engine dia, kau tengok lah. Kau tengok lah. Tengok double signal dia tengok. Okay, tengok double signal dia. Memang gila weh. Harga dengan bodykit kau dapat TRD dengan exhaust bodykit. Fully TRD dalam mantap. Relay sure. Kemas. Gila dia. Gila weh. Maintainer rendah. 1.2 je. Rotek macam bayang Myvi. Dapat satu SUV. Okay, dari segi maintenance. Start daripada 250 ke 300 saja untuk servis kereta ni. Bukan MyV weh. Viva! Tapi dah boleh dapat nama ni. Top tech Viva. Engine ni unik kan? Mas.
siapa yang kat luar tu yang dah biasa pakai sport car turbo untuk perlukan satu performan daily car, daily use. So, saya cadangkan untuk ambil CSR sebab sesuai. Tapi dalam tu tak adalah sempit. Nampak macam sempit. Small, compact. Tapi dalam dia sebenarnya bonet luas dia. Betul. Korang tengok sendiri. Dalam selesa. Belakang selesa. Jom tengok dalaman dia. Kita tengok dalaman dia. Jom. Okay, baik, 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 baik. Tengok bunyi dia. Original screen, daripada Jepun. Original meter. Original facelift. So selesa. Melampau weh. Selesa. Oh. Oh, yang paling kemas dalam design kereta ni adalah dia punya compartment dia. Betul. Dia memang kecil gila weh. Macam manual punya design. Macam manual. Untuk charging. Oh, charging wireless charging. Ada yang dalam CSR ni. Wireless charging. Untuk cuba masuk. Okay, lepas kamera. Clear weh. Reverse camera dia. Clear weh. Original Jepun clear. Original Jepun. Besar gila. Tak nampak lagi. Tak tahu lah. Okay. Dia datangkan dengan multi-function steering. Auto cruise. Auto cruise pun ada. So mudah untuk long distance. Minyak kalau ni. Minyak dia ni. Okay. Kereta ni full consumption dia 50 liter untuk full capacity. Dan dia boleh pergi ke 600 km. Dan 16 km per liter. Dia 600 km. Memang minyak jimat gila lah. Kena kata kalau kau balik Kelantan dari KL, kau isi full tank sampai Kelantan, minyak kat tengah saja. Dalam jam pun tak perlu risau. Ha, tak perlu risau. 16 km per liter untuk kereta ni. Okay. Racun lah. Boleh? Racun lah. Kebetulan memang aku nak cari kereta. Aku milik yang memang sesuai untuk aku bawa daily. Sesuai untuk aku bawa shooting, bawa baju. Bini aku tahulah. Perempuan ni bila pergi shooting, baju ni penuh kereta. Dah macam almari bergerak lah. Dah macam almari. Weh, tak boleh bagi kereta aku kat dia. Jahanam. Penuh kasut dari belakang. Tak boleh. So kita kena cari kereta sesuai untuk perempuan bawa. Maknanya kereta kita tengok hari ni sebenarnya sofa bawah RM200,000. Bawah RM200,000. Dan yang penting walaupun recon, kereta recon pendek kata kita declare second hand lah. Betul. Tapi unregister. Dia akan register baru dekat Malaysia. Tapi cover insurance bawah IVIP ni kita cover macam kereta baru lah sebenarnya. Malah lebih lagi benefit yang kau dapat lah. Cover by effect warranty under jimat. 5 tahun warranty. 5 tahun warranty. Macam beli baru lah. Baru pun ada 5 tahun waranti. Ada, betul? Ada. So kebanyakan ni customer datang kat sini tak percaya dengan 5 tahun waranti, dengan efek waranti IVIP dan kita explain, kita tunjuk. Okey, kejap lagi kita ada satu port baik untuk tunjuk kat belakang. Kenapa perlu pilihnya IVIP dan efek waranti ni? Kejap lagi saya. Okey. So kita pergi ke next car. Jom. Tapi jangan lupa subscribe, komen, like, komen segala-gala lah. Apa-apa korang boleh DM lah brother kita ni. Aku tak nama phone nanti kat Instagram. Nak kereta boleh call. Nak tahu pasal IVIP ni boleh pergi ke laman web dia, website dia. Kita akan letak di screen ni. Okay. Make sure kita test drive. So hari ni kita nak testkan mana satu. Ini dah test drive. Ini dah rasa macam nak jadi dah ni. Dia tanya test drive. Penting. Aku nak test drive kereta yang bakal tiba daripada port nanti kan. Port bakal tiba. Dah sampai. Tapi belum sampai ke sini je. Nanti kita beritahu kereta apa tu. Nanti aku buat video khas untuk korang. Kereta tu memang performance car. Tengah hot, dalam market panas. Tengah panas. Okay, jom kita next. Kita dah sampai. Sampai nanti saya call test drive. Jom. Kereta tu pun memang racun. Memang sikit. Mesti. Budak-budak muda sekarang memang gila. Okay, subscribe. Peace.